Terima kasih Datuk Pengerusi. Saya merujuk kepada butiran 010900 iaitu pengurusan maklumat, 060700 komputer atau teknologi maklumat dan 060900 JPJ Sarawak. Datuk Pengerusi, sistem MySikap yang mula digunakan pada 1 November 2013 telah menimbulkan banyak masalah dan kesulitan kepada rakyat di Sibu, Sarawak dan juga seluruh Malaysia. Saya telah menerima banyak aduan daripada rakyat di kawasan saya bahawa proses pertukaran bilikan kereta terutama kenderaan berat seperti lori rigid sama ada dumper, tipper atau cargo arm, lodging truck atau truck pembalakan dan sebagainya menjadi lebih troublesome dengan izin menyusahkan di bawah sistem MySikap ini. Saya ingin tanya, berapakah jumlah peruntukan yang telah digunakan untuk menggantikan sistem sikap ke MySikap ini? Penukaran satu sistem lama ke sistem baru adalah untuk menambah baik perkhidmatan dan mempercepatkan kerja di JBJ. Akan tetapi, mengapakah sistem MySikap ini tidak meningkatkan prestasi JBJ tetapi membawa lebih banyak kesulitan kepada rakyat? MySikap juga mengakibatkan kesilapan dalam pembayaran road tax dengan izin atau lesen kenderaan motor. Saya difahamkan bahawa kadar lesen kenderaan motor di Sarawak adalah berbeza dengan kadar lesen kenderaan motor di Semenanjung. Sebagai contoh, seorang pembeli kereta baru BMW bernama Lau Chai Ming telah membayar lesen kereta kenderaan motor sebanyak Ringgit Malaysia 2,120 bagi tempoh 16 Ogos 2013 ke 15 Ogos 2014. Tetapi apabila menerima lesen kenderaan motornya, dia dapati bahawa perkataan Semenanjung tercatat di lesen kenderaan motor. Dia balik ke JBJ untuk menukar lesen ini Semenanjung kepada lesen Sarawak dan dikehendaki membayar sebanyak RM1,020 iaitu kadar sebenar yang perlu dibayar di Sarawak. Kerana kesilapan sistem MySikap ini, dia perlu mengeluarkan RM3,140 untuk lesen kenderaan motornya. Walaupun diberitahu bahawa duit yang dibayar sebelum ini dapat dituntut balik, tetapi dia dikenakan cukai 10 hari iaitu sebanyak RM58.20 kerana pembatalan dibuat pada 26 Ogos 2013. Dan ini adalah mengikut kadar cukai di Semenanjung. Mengapakah dia patut membayar RM58.20 dan bukan mengikut kadar Sarawak iaitu lebih kurang RM28 sahaja? Dan apakah sebabnya kerana kesilapan sistem MySikap ini, dia yang perlu menanggung kosnya? Jadi dia hanya dapat menuntut balik RM2,061.80 dan dimaklumkan bahawa duit ini boleh ditunduk balik dalam masa 3 minggu tetapi sudah lebih 3 bulan sampai hari ini bayaran balik belum diterima lagi. Adakah kementerian mempunyai rancangan untuk mempercepatkan bayaran balik atau tuntutan balik pada masa depan? Selain itu, masalah pertukaran bilikan kenderaan yang membawa kesusahan kepada rakyat adalah kenderaan kelas kegunaan off-road. Saya dimaklumkan bahawa dulu kenderaan berat off-road tidak memerlukan pemeriksaan tukar milik semasa jual beli, tetapi sekarang perlu pemeriksaan di Puspakom. Banyak kenderaan berat di Sarawak berada di tapak-tapak pembelakan atau kem-kem yang jauh dari bandar Sibu, dan kalau perlu membuat pemeriksaan, kos yang amat tinggi perlu ditanggung oleh pemilik. Rakyat di Sibu ingin tahu tujuan mengapa SOP ini ditukar baru-baru ini dan apakah rancangan kementerian untuk mengurangkan bebanan mereka dalam penghantaran kenderaan kelas off-road ke pejabat Puspakon. Datuk Pengerusi, adakah sistem MySikap akan ditangguhkan penggunaannya sehingga 1 April 2014? Bila akan ditangguhkan dan adakah ia termasuk Sabah dan Sarawak terutama di Sibu? Bolehkah kementerian membuat satu pengumuman atau memberi satu jawapan yang tepat kepada rakyat Malaysia supaya rakyat tahu penangguhan sistem MySikap ini? Dan adakah kerajaan pasti jika MySikap digunakan semula pada 1 April 2014, masalah-masalah yang timbul sekarang dapat dielakkan atau diselesaikan? Tambahan pula, saya juga dimaklumkan bahawa ahli-ahli bertugas di JBJ masih tidak biasa atau tidak familiar dengan sistem MySikap ini. Saya bercadang supaya ahli-ahli bertugas diberi latihan yang secukupnya sebelum pelaksanaan MySikap ini. Satu lagi isu adalah mengenai isu kenderaan perdagangan yang sebelum ini tidak perlu dihantar ke Puspakon untuk membuat pemeriksaan semasa di
jual kepada dealer. Hanya bila dealer ingin menjual kepada pembeli baru, kenderaan tersebut dikehendaki membuat pemeriksaan. Tetapi sekarang, dealer perlu membawa kenderaan perdagangan untuk pemeriksaan pusbakon semasa membeli daripada pemilik, dan pemeriksaan kali kedua perlu dijalankan semasa penjualan. Apakah langkah untuk menyenangkan jual beli kenderaan perdagangan ini? Saya juga difahamkan bahawa certified copy tidak dapat digunakan lagi semasa pertukaran milikan kenderaan. Thumbprint atau cap jari oleh kedua-dua pihak diwajibkan dalam masa 7 hari termasuk hari Sabtu dan Ahad. Ini amat menyusahkan rakyat kerana banyak penjual tidak berada di negeri Sarawak. Apakah rancangan pihak kementerian untuk menyenangkan proses pertukaran milikan kenderaan memandangkan banyak masalah timbul dengan penukaran sistem ini? Kalau sebagai contoh, kalau Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita ingin menjual keretanya, adakah Yang Amat Berhormat juga memerlukan thumbprint? Bolehkah pihak kementerian memberitahu sebab-sebab mengapa certified copy dari mahkamah tidak dibenarkan lagi? Dan bahan bulan, maklumat-maklumat di Pusbakon tidak ada connection, tidak sambung dengan sistem MySikap ini. Rekod Pusbakon tidak wujud adalah perkataan yang selalu dijumpai semasa mereka ingin menjalankan pertukaran milikan kenderaan di JBJ selepas pemeriksaan tukar milik di Pusbakon. Sebagai contoh, sebuah kenderaan yang telah menerima laporan pemeriksaan dari Pusbakon pada 4 November 2013 tetapi semasa dia pergi JBJ, sistem MySikap menunjukkan rekod Pusbakon tidak wujud. Banyak lagi aduan yang telah diterima selepas 2 minggu ini sistem MySikap digunakan. Apakah tindakan yang akan diambil ke atas kesulitan ini? Selain itu, pejabat Pusbakon di Sibu telah menetapkan setiap pemeriksaan kepada 3 perkara sahaja seperti nombor kesis, nombor enjin kerangka kesis, cermin kenderaan dan sebagainya. Dahulu, beberapa banyak perkara boleh diperiksa dengan 1 bayaran sahaja, let's say sebanyak RM50 atau lebih. Sekarang RM50 untuk 3 perkara sahaja. Jadi mereka perlu pemeriksaan yang lebih, dan setiap pemeriksaan RM50 untuk 3 perkara sahaja. Ini amat membebankan dan menyusahkan rakyat. Adakah ini cara untuk menambah pendapatan Pusbakon? Dan bahan pula, Serikai bangun ya, Mak. Saya habiskan dahulu. Tambahan pula, rakyat mengadu bahaya hanya 1 kaunter di Pusbakon di Sibu, dan ini amat menyukarkan rakyat apabila banyak pemeriksaan kenderaan perlu dijalankan. Kaunter memang ada 2 tetapi hanya 1 kaunter yang berfungsi. Adakah kementerian mempunyai cadangan untuk menambah lebih banyak kaunter yang berfungsi di pejabat Pusbakon untuk melancarkan proses pemeriksaan? Saya juga ingin merujuk kepada Puteran 090300 Tasar Pengangkutan Udara dan 010500 Perkhidmatan Bandar Udara. Datuk Pengerusi, penerbangan dari Kuala Lumpur ke Sibu dan Sibu ke Kuala Lumpur amatlah perlu ditambah terutama pada musim perayaan Tahun Baru Cina. Saya ingin tanya kementerian, sama ada semasa rundingan udara yang dirancang dan diuruskan, adakah garis banduan hak tampan penerbangan ditetapkan supaya harga tampan tidak terlampau mahal pada musim perayaan Tahun Baru Cina, Hari Raya atau semasa cuti sekolah? Saya bercadang supaya pihak kerajaan dapat mengawal harga ke atas tanpa penambangan. Pihak kementerian boleh semak harga semasa musim perayaan dan semasa cuti sekolah. Sebagai contoh, tampan Air Asia dari KL ke Sibu pada minggu lepas mencatat setinggi RM741 satu hala sahaja, one way sahaja, tanpa bagasi dan makanan. Harga ini terlalu tinggi dan saya harap kementerian dapat membuat 1 harga kawalan untuk meringankan bebanan rakyat yang ingin balik kampung semasa perayaan Tahun Baru Cina. Isu seterusnya ialah Puteran 010600 Perkhidmatan Banduan Tarat. Saya difahamkan public transport dengan izin pengangkutan awam iaitu bas dari Sibu ke Pindango dan Pindango ke Sibu akan dihentikan mulai 1 Januari 2014. Rakyat-rakyat amat risau kerana banyak lagi rakyat Pindango yang menggunakan pengangkutan awam ini untuk pergi balik
bekerja di Sibu setiap hari. Kalau perkhidmatan bas ini berhenti, macam mana mereka dapat bekerja di Sibu lagi? Apakah rancangan atau tindakan yang dapat diambil oleh kementerian untuk mengatasi masalah tiada pengangkutan awam dari Sibu ke Pindrangong ke Sibu ini? Terima kasih Tuan Dato' Pengerusi, terima kasih Yang Berhormat daripada Lanang. Saya nak minta pandangan daripada Yang Berhormat Lanang. Saya dimaklumkan bahawa commercial vehicle ini, terutamanya di Sarawak, perlu membuat peperiksaan di Pustakom setiap 6 bulan. Dan ini banyak menyusahkan terutamanya petani-petani kita dekat Sarawak. Dan juga saya difahamkan, selain daripada itu, bila mereka buat pemeriksaan, terdapat elemen-elemen rasuah apabila mereka pergi ke JPJ, di mana ejen-ejen dekat JPJ nak minta tip kopi. Kalau tidak, mereka melambatkan lagi proses itu. Jadi ini membebankan lagi terutamanya para pedagang kita, terutamanya pedagang-pedagang kecil. Dan yang terakhir, iaitu sistem JPJ kita. Begitu banyak duit peruntukan telah pun dibagi, tetapi kenapakah proses sistem di JPJ begitu lambat sehinggakan lebih kurang setiap minggu saya ada menerima aduan bahawa mereka terpaksa menunggu begitu lama hanya untuk membuat kerja dekat JPJ untuk bagi rakyat. Jadi apakah pandangan Yang Berhormat, adakah sistem JPJ kita perlu pergi ke hala yang lebih efektif dan efisien? Terima kasih. Saya setuju dan masukkan ucapan stamping ke dalam ucapan saya. Tato Pengerusi, menurut syarat-syarat yang terkandung di dalam Seksyen 61 Akta Pengangkutan Jalan 1987, car dealer adalah dikehendaki membawa kenderaan untuk diperiksa di pejabat JPJ negeri atau cawangan dalam masa 6 bulan. Kalau kemungkinan membawa kenderaan untuk pemeriksaan dengan tiada sebab-sebab yang munasabah, car dealer boleh dihukum di bawah Seksyen 119 Undang-Undang Berkenaan. Sekiranya dia tidak dapat menunaikan, segeralah beritahu dan sebabnya penetapan pemeriksaan kenderaan akan dilanjutkan tarikh pemeriksaannya selama 2 minggu. Saya dimaklumkan bahawa tiada extension atau lanjutan tarikh dan pemeriksaan mulai 1 Disember 2013. Apakah tujuan pembatalan lanjutan dan apakah cara untuk mengatasi kesulitan yang dihadapi oleh car dealer atau peniaga-peniaga kereta ini? Tato Pengerusi, saya difahamkan bahawa isu pelesenan bagi kenderaan perdagangan commercial vehicles mengikut gross vehicle weight adalah berbeza di Semenanjung dan di Sarawak. Sebagai contoh, bagi kenderaan 3 axles model Nissan dump truck di Semenanjung boleh dikeluarkan lesen with a gross vehicle weight of 23,000 kg, manakala di Sarawak hanya boleh dikeluarkan lesen bagi a gross vehicle weight of 21,000 kg. Bagi kenderaan 2 axle, kenderaan perdagangan di Semenanjung adalah dengan gross vehicle weight sebanyak 18,000 kg, manakala di Sarawak adalah 16,000 kg. Saya ingin tanya, sama ada perbezaan ini wujud dan mengapakah harus mempunyai perbezaan sebegitu? Sekian, terima kasih.